Hai semua. Saya cikgu Ta. Dalam video ini, cikgu akan menerangkan esei bab 2 nilai tambah. Jenis kegiatan dan jenis keluaran yang terlibat ialah yang pertama iaitu kayu. iaitu membalak. Yang kedua, papan yaitu menggergaji papan. Ketiga, berabut ataupun menjadikan sebagai kerusi kayu. Proses yang keempat iaitu jualan runcit berabut. Sama-sama kita lihat akronimnya iaitu K, kayu, P, papan, K, kerusi, P, perabot iaitu KPKB Kayu menjadi papan Papan menjadi kerusi kayu dan kerusi kayu dijual di runcit perabot iaitu kedai perabot Sama-sama kita lihat soalannya dengan menggunakan contoh berangka. Terangkan bagaimana konsep nilai tambah dapat mengelakkan masalah pengiraan dua kali sepuluh maka. Soalan ini merupakan klon STPM. Apakah yang dimaksudkan sebagai nilai tambah? Nilai tambah merupakan Tambahan nilai sesuatu barang akibat pemprosesan yang berlaku dalam kegiatan ekonomi. Satu maka penggunaan nilai tambah bertujuan untuk mengelakkan pengiraan dua kali. Ini adalah tujuan untuk nilai tambah. Contohnya proses membuat kerusi bermula daripada kegiatan membalak menggergaji papan, membuat kerusi dan menjual kerusi di pasaran. Satu maka. Contoh proses membuat kerusi ialah mengikut jadual iaitu jenis kegiatan yang terlibat iaitu membalak ataupun balak kos input yang terlibat ialah dalam ringgit iaitu sifar. Harga keluaran dalam ringgit Malaysia iaitu 100. Untuk menghitung nilai tambah iaitu dalam ringgit Malaysia di mana harga keluaran tolak dengan kos input iaitu harga keluaran 100 tolak kosong sama dengan 100 pada peringkat yang kedua iaitu menggergaji papan ataupun papan kos inputnya ialah 100 harga keluarannya ialah 200 di mana nilai tambahnya iaitu 200 tolak 100 dapatnya 100 iaitu harga keluaran tolak kos input di mana nilai tambahnya iaitu sebanyak RM100. Bagi proses yang ketiga iaitu pembuat perabot kerusi iaitu kos inputnya 200 dan harga keluarannya 300. Untuk penghitungan nilai ditambah iaitu 300 tolak 200 sama dengan 100 di mana harga keluaran 300 tolak kos input. Maka nilai tambahnya iaitu sebanyak RM100, di mana 300 tolak 200. Pada peringkat yang keempat iaitu jualan runcit di kedai perabot iaitu kerusi tersebut. Kos input ialah sebanyak RM300 harga keluaran ialah sebanyak 400, di mana nilai tambahnya iaitu 400 tolak 300, nilai tambah ialah sebanyak 100, di mana harga keluaran RM400 tolak kos input iaitu RM300, maka nilai tambahnya iaitu 400 tolak 300 iaitu sebanyak 100. 100 ini merupakan nilai tambah bagi jualan runcit di kedai perabot. Di sini kita lihat bahawa apabila kita membuat penjumlahan bagi harga keluaran 100 campur 200 campur 300 campur 400 maka nilai ini akan menjadi besar iaitu sebanyak RM1000. Sementara apabila kita membuat perhitungan menggunakan nilai tambah, iaitu 100 tambah 100 tambah 100 tambah 100, maka jumlah nilai tambahnya ialah sebanyak 400. Perhatikan di sini, jumlah nilai tambahnya iaitu sebanyak AM400 ini adalah sama dengan nilai barang akhir iaitu kerusi sebanyak 400. Jadi, boleh dikatakan bahawa jumlah nilai tambah iaitu RM400 sama dengan nilai barang akhir iaitu sebanyak RM400 dengan mencampurkan nilai tambah yang diwujudkan dalam setiap kegiatan ekonomi untuk mengeluarkan kerusi akan dapat mengelakkan pengiraan dua kali. Pada peringkat yang pertama, huraiannya, andaikan kos input membalak adalah sifar dan harga kayu balak ialah RM100. Nilai tambah membalak ialah RM100 iaitu harga keluaran tolak kos input membalak iaitu RM100 tolak kosong. Pada peringkat yang kedua, kos input untuk menggergaji papan ialah RM100 dan harga papan ialah RM200. Nilai tambah menggergaji papan ialah RM100 iaitu harga keluaran papan tolak kos input papan iaitu RM200 tolak RM100. Pada peringkat yang ketiga, kos input untuk membuat kerusi ialah RM200 dan harga membuat kerusi ialah RM300 nilai tambah membuat kerusi ialah RM100 iaitu harga keluaran kerusi tolak kos input di mana RM300 tolak RM200 pada peringkat yang keempat kos input kerusi di kedai perabot ialah RM300 dan harga kerusi di kedai perabot ialah RM 400. Nilai tambah kerusi ialah AM 100. iaitu harga kerusi tolak kos input di mana AM 400 tolak AM 300. Dalam penerangan peringkat ini iaitu proses menghasilkan 3 makah Seterusnya, sambungan untuk huraian dengan mencampurkan nilai tambah daripada setiap kegiatan ekonomi tersebut, kita akan mendapat jumlah nilai tambah sebanyak RM400 iaitu RM100 campur RM100 campur RM100 campur RM100 satu maka Kata kuncinya iaitu jumlah nilai tambah sebanyak RM400. Seterusnya, jumlah nilai tambah sama dengan nilai barang akhir, iaitu kerusi sebanyak RM400. Kata kuncinya iaitu nilai tambah sama dengan nilai barang akhir, RM400 satu maka Pengiraan nilai tambah bertujuan untuk mengelakkan pengiraan dua kali. Ini dapat dibuktikan sekiranya semua jumlah kegiatan ekonomi tersebut dicampurkan ia memberi nilai RM 1000 kepada pendapatan negara iaitu jumlah yang lebih besar kerana terdapat pengiraan dua kali pada setiap peringkat kegiatan ekonomi untuk mengeluarkan kerusi. Lebihan RM600 ini berlaku kerana pengiraan dua kali. Satu makah. Kata kuncinya, pengiraan nilai tambah tujuannya adalah mengelakkan pengiraan dua kali. Sekian sahaja untuk perkongsian kali ini. Jangan lupa like, subscribe dan share dengan rakan-rakan anda yang lain YouTube channel Cikgu Tang sekiranya video ini membantu anda dalam pembelajaran. Terima kasih. Bye-bye. うん。<music>